Okey, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi dalam tajuk Pelan dan Dongakkan. Sebelum ini kita sudah belajar tentang unjuran ortogon dan tajuk ini merupakan kesinambungan kepada tajuk unjuran ortogon. Okey, apa yang dimaksudkan dengan pelan? Pelan ialah unjuran ortogon objek pada satah mengufuk sebagaimana objek itu dilihat daripada atas. Dongakkan depan ialah unjuran ortogon objek pada satah mencancang sebagaimana objek itu dilihat dari hadapan. Manakala dongakkan sisi pula ialah unjuran ortogon objek pada satah mencancang sebagaimana objek itu dilihat dari arah sisi, sama ada kiri atau kanan. Okey, seterusnya, dalam tajuk ini, kita perlu lihat semula apa yang kita pernah belajar dalam tajuk unjuran ortogon. Lukisan pelan dan dongakkan mesti dilukis mengikut skala penuh, iaitu ukuran yang sebenar. Sisi dilukis dengan garis padu apabila sisi tersebut dapat dilihat dari pandangan mata. Manakala sisi dilukis dengan garis sempang ataupun putus-putus apabila sisi tersebut terlindung dari pandangan mata. Okey, mari kita lihat satu contoh soalan. Rajah menunjukkan gabungan kuboid dan prisma tegak dengan tapak berbentuk segi empat tepat ABCD yang terletak pada satu satah mengufuk. ABG HIF ialah keratan retas seragam objek. Sisi BH dan FI adalah tegak. Lukis dengan skala penuh. A. Pelan objek. B. Dongakkan dari arah X. Dan C. Dongakkan dari arah Y. Okey, mari kita lihat untuk pelan. Pelan ialah pandangan kita daripada atas. Okey, cuba bayangkan pandangan daripada atas. Kita kemekkan gambar rajah ini rapat sehingga ke satah di bawah. Okey, satah ABCD. Apa yang kita akan dapat? Yang pertama sekali, kita lukis. Okey, tapaknya dahulu. Okey, kerana tapaknya adalah yang terbesar. Okey, seterusnya kita lukis pula garis yang kedua di tengah ni. Okey, J, E, I, F di sini. Seterusnya kita labelkan setiap bucu, okey. Yang cikgu buat ni JE ni di sini. Okey, daripada atas kita akan nampak J, seterusnya E, I, seterusnya F. Dan kita label juga sisi-sisi yang lain. Okey, yang tepi ni ialah K, L dan C. Diikuti oleh H, G dan B. Okay. H, G dan B. Di sini ialah D dan di sini ialah A. Okey, kita tulis semula ukuran panjangnya. Okey, kita lihat yang kedua, dongakkan X. Dongakkan X ialah dongakkan daripada depan. Okey, apa yang kita nampak ialah kita akan nampak satu segi empat dan satu trapezium. Okey, kita lukis mengikut ukuran sebenar. Okey, kita lukis dulu. Okey, yang pertama bentuk segi empat. Kita sambungkan bucu ini dengan bucu ini membentuk dongakkan dari arah X. Seterusnya kita labelkan setiap bucu. Okey, IJ di sini ialah untuk bucu I dan J. Okey, pandangan daripada X daripada sini. Seterusnya H, K, K, G, L, F, E dan B, C dan akhir sekali ialah bucu A, D. Seterusnya kita lihat sisinya. Okey, sisi A, sisi B, A ke B ialah 7 cm. B ke G 3 cm dan G ke H 3 cm. Okey. Seterusnya sisi I
Okey, IJ ke HK, okey, di sini ialah 4 cm. Okey, untuk penulisan lukisan dongakan, cikgu galakkan untuk lakar dahulu sebelum lukis dengan ukuran penuh bagi mengelakkan kesilapan sewaktu melukis. Lakar dahulu sebelum melukis. Okey, seterusnya kita lihat pula dongakan Y. Okey, dongakan Y adalah dongakan dari sisi sebelah kiri. Okey, daripada sini, apa yang kita akan nampak pada satahnya ialah apa yang ada di sini, iaitu KLC BGH. Okey, kita lihat pada lukisannya. Tingginya ialah 6, iaitu 3-3. Okey. Ini ialah sisi JK. Okey, ini ialah sisi HGB. Okey, seterusnya kita buat garisan di tengah mewakili EF dan LG. Okey, kita labelkan. Atas ni ialah JK. Seterusnya IH. Okey, FG dan EL. Okey, untuk garisan tengah. Seterusnya daripada garisan bawah, okey, di hujung ni ialah DC dan AB. Okey. Antara DA dan JI ialah 5 cm. Okey, yang ini tingginya 3 dan GB juga 3 cm. Okey. Okey, seterusnya kita lihat pula soalan yang kedua. Soalan yang kedua ini melibatkan garisan padu dan juga garis sempang, garis putus-putus. Okey, kalau kita lihat di sini, soalan ini melibatkan prisma tapak segi empat tepat PQUT. Okey, PQUT terletak pada satah mengufuk. PQSR ialah rentas seragam prisma tersebut. Apa yang kita faham dulu? Kita perlu faham dulu dengan gambar rajah ini, di mana apabila kita ingin melukis pelan, pandangan daripada atas, apa yang kita nampak di atas adalah lebih besar daripada apa yang ada pada satah mengufuk di bawah. Bermakna pada gambar rajah ini, lukisan kita nanti perlu ada garis sempang, garis putus-putus. Okey, kita lihat dulu lukisan untuk pelan. Yang pertama, kita lukis dahulu yang lebih besar. Yang pada atas, yang lebih besar yang kita nampak adalah sisi R, W, V dan S. Okey, ini adalah sisi R, W, V, S. Seterusnya, kita lukis pula. Okey, kalau kita lihat di sini, ini 1 cm berada di tengah-tengah dan semuanya 3 cm, bermaksud antara R ke P jaraknya ialah 1 daripada pandangan atas, P ke Q 1 dan Q ke S juga 1. Okey, kita lukis 1-1-1, bermaksud 1 cm, 1 cm, 1 cm. Ini adalah segi 4 PQUT. Okey, kita labelkan. Okey, setiap pandangan daripada atas hanya ada satu bucu sahaja. Okey, di sini bucu TUQP. TUQP terlindung daripada pandangan atas, maka garisan ini kita lukis sebagai, kita lukis dengan garis sempang. Okey, dan 1 cm mewakili bucu ini. Okey, bucu UV semuanya sama. WT, TU, UV, RP dan PQ, RS. Okey, dan di sini ialah 4 cm. Okey. Seterusnya untuk dongakan X, okey, pandangan dari depan, apa yang kita nampak? Kita akan nampak bentuk segi 4 sini, trapezium di sini. Maka
panjang di atasnya ialah 3 cm. Maka kita lukis 3 cm dan tingginya ialah 2. Okey, kita lukis. Di atas ialah 3 cm, di tengahnya ialah 1 cm. Okey, dan tingginya ialah 2 cm. Diberi daripada gambar rajah ini telah diberi. R ke bawah ialah 2 cm. Okey, yang ni ialah 2 cm. Macam mana kita nak melukis 1 cm di sini? Kita ukur daripada R ke sini 1 cm, maka kita akan tanda P di sini. Okey, seterusnya daripada S kita ukur 1 cm dan kita tegak ke sini, kita akan dapat Q. Okey, garisan yang sengit di sini kita tidak perlu ukur, hanya perlu sambungkan sahaja bucu yang terlibat. Okey, seterusnya soalan yang terakhir, iaitu dongakkan Y. Pandangan daripada sisi, daripada sini, okey, satah yang condong ini juga kita akan nampak menegak. Kita akan dapat bentuk segi empat di mana panjangnya di sini ialah 4. Okey, dan tingginya ialah 2. Okey. SR, daripada Y kita akan nampak SR di sini. Seterusnya kita nampak VW. Okey, di bawahnya ialah QP dan UT. Okey, dan jaraknya di sini ialah 4 cm dan di sini tingginya ialah 2 cm. Okey, setakat itu sahaja untuk tajuk pelan dan dongakkan. Cikgu harap bagi sesiapa yang tidak jelas lagi, bolehlah melihat kepada objek sebenar yang berbentuk silinder, yang bentuk 3 dimensi seperti silinder, kubus, kuboid, dan cuba melihat pandangan sebenar daripada atas, daripada sisi dan juga daripada depan. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.